Hi guys, welcome back to Baba Mom's channel. Hari ni kita nak tengok cara membuat roti jala tanpa telur. Jom cuba bersama. Mula-mula, tambahkan 2 cawan tepung gandum. Lepas tu, tambahkan gula 1 sudu. Dan garam 1 sudu. Tambahkan 3 cawan air. Tambahkan sedikit pewarna kuning. Akhir sekali, tambahkan sedikit serbuk kunyit. Tapiskan adunan supaya tak ada ketulan-ketulan kecil daripada tepung gandum. Kalau nak senang, bahan-bahan tadi semua boleh terus blendkan. Adunan tadi boleh dimasukkan ke dalam botol untuk dijalakan. Panaskan kuali. Sapukan sedikit minyak. Dan
dan jalakan adunan ke dalam pan. Lepas jalakan adunan atas kuali, biarkan dalam beberapa saat. Kalau dah masak, tak payah dibalikkan. Boleh terus saja diangkat dan digulung. Selamat mencuba, guys. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi. Bye.